Zana terpilih untuk latihan pegawai kadet lepasan ijazah ATD. Abah tak izinkan. Abah, Zana nak jadi macam Abah. Abah cakap sekali saja. Tak payahlah menyegi suara. Abah nak anak lelaki Abah yang masuk tentera. Abah tak boleh paksa Along. Along? Selagi Along tinggal dalam rumah ni, Along kena ikut cakap Abah.